sekian lama menghilangkan diri, usahawan kosmetik Muhammad Sajad Kamaruzaman atau Nur Sajad ditahan pihak imigresen Thailand pada 8 September lalu ketika berlindung di sebuah kondominium mewah di Bangkok. Menurut sebuah laporan akhbar yang memetik sumber berkata, ketika serbuan imigresen Thailand, Sajad ditahan bersama seorang lelaki juga berperwatakan wanita warga Thailand. Mengikut sumber itu, usaha mengesan Sajad dilakukan Jabatan Imigresen Thailand selepas mendapat maklumat polis Malaysia, dan pada 4 Jun lalu, pihak Imigresen Thailand mengesan lokasi persembunyian Sajad, iaitu di sebuah kondominium mewah di tengah Bangkok. Kata sumber itu lagi, semakan Imigresen Thailand mendapati pasport Sajad dibatalkan kerajaan Malaysia dan Sajad kemudian menyerahkan kad Suruhanjaya Tinggi Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai pelarian dan memaklumkan dia adalah seorang pelarian yang sedang mendapatkan kebenaran berpindah dan berlindung di Australia. Sajad didakwa di Mahkamah Thailand pada 9 September atas kesalahan itu, bagaimanapun dibebaskan pada 10 September dengan jaminan $2,000 Amerika yang dibuat seorang warga tempatan.